coi như bên chạy hay là coi như phong vui quá sợ nạp vừa là bị coi mà lại làm kệ. Nữa cả tôi đó bự cái chụp thành được cái từng ngõ ấy. Awesome. Chicken chay blue này. Yang tak perlu kita buang. Okay. Ini tadi kita dah ni. Check. Marked a location. Biar ada pergi situ. Kita cari barang dulu ni, tak cukup.
kena pergi sana lagi. Kita check kat rumah dulu. Okay, kalau kita pergi sana. Minuman pun tak ada. Okey. Minuman pun tak ada. Nak backup nyawa sikit pun tak boleh. Eh. Tak berhenti eh. Tak apalah, dia maju kita ni. Barang tak ke atas ni. Okay. Okay, banyak orang. Di sini kita ambil. Minuman yang tak ada ini. Minuman tak ada lagi. Nanti baru kita minum. Cari perlu banyak sikit. Watch out. Ada enemy kat situ. Tapi tim pun kena. Oh, patutlah dua orang. Kiri dengan kanan tu ada. Turun lagi. Sebab ada turun lagi. Kita turun saja. Depan sana. Eh, awas sangat ni. Siapa tu? Thank you YNQ Najib Putih. Thank you like. Awas sangat pakai payung ni. Kita mungkin jadi rumah. Cari rumah dulu ni. Okay. Kita main macam solo lah. Kena tunduk sikit lah. Kita tukar. Sekejap eh. Okay.
Ada yang tak ada minuman ni. Kat situ nampak ada ni. Let's fight together. Siapa tu yang cakap tu? Excellent work. Sana sana. Dahlah sini. Tempat yang tapi tanah rata susah sikit lah. Tu tu tu. Hai. Tak apalah. Siapa MVP ni? Jadi kita tengok MVP. Mr. Jarvis.